Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi uh, Quran tafsir ringkas daripada setiap muka surat al-Quran. Alhamdulillah pada pagi ini kita akan uh, membicarakan tentang pengajaran-pengajaran uh, ataupun petikan-petikan daripada uh, tiga tafsir yang kita cuba ambil iaitu yang pertama sekali daripada tafsir jalan lain yang kedua daripada tafsir Al-Wasid oleh uh, uh, Syekh Syed At-Tontawi dan kemudian daripada, kadang-kadang kita akan ambil sedikit daripada khawatir yang dibuat oleh uh, Syekh Al-Shaarawi uh, seorang ulama daripada Mesir yang masyhur. Uh, yang telah uh, sebenarnya Syekh Alawi ini telah uh, membuat satu uh, khawatir terhadap Al-Quran uh, daripada awal Al-Quran sehinggalah tamat Al-Quran dan ianya telah dibukukan sekarang bukunya ada dijual uh, cuma dalam bahasa Arab dan saya dengar ada sedikit terjemahannya telah dibuat uh, di Indonesia jadi pagi ini insyaAllah kita akan bersama-sama di muka surat 434 eh. 434 Uh, pada hujung dan terakhir insyaallah surah sabak pada uh, pagi ni kita akan sampai surah sabak uh, sehingga ayat 54 insyaallah dan kemudian kita akan uh, memulakan masuk masuk kepada surah fatir eh. surah fatir daripada ayat 1 sehingga ayat yang ke-3 insyaallah uh, jadi kita ada dua surahlah hari ni eh uh, kedua-dua surah hari ni masih lagi bersenin kesinambungan dari sudut dari sudut mesejnya ataupun dari sudut temanya sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh Amru Khalid di dalam bukunya jadi insyaallah kita akan baca bermula daripada ah muka surat yang terakhir daripada surah Sabah ini insyaallah a'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim kul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'idat serakallahu'l-azim uh, ayat ini uh, sebenarnya adalah uh, masih lagi kalau kita tengok ialah dia berkenaan dengan uh, permintaan Allah Subhanahu taala Allah taala minta daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyatakan sesuatu kepada orang-orang Quraisy atau orang-orang Arab yang berada di depan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak menerima dakwah. Jadi Allah taala uh, menyebutkan kul cool, kul cool, kul cool. kul cool maknanya katakan, katakan wahai Muhammad kepada mereka. Jadi uh, kita faham bahawa di sini bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan kul ertinya ialah Allah Taala minta daripada kita semua ni untuk mengatakan perkara yang sama kepada orang-orang yang menolak Islam pada bila-bila masa saja. Jadi zaman Nabi Nabi SAW mengatakan tapi ayat ini Allah Taala kekalkan dalam Quran nak menunjukkan bahawa kita pun pada hari ini uh, mestilah menyatakan perkara yang sama mestilah menyebutkan perkara yang sama apabila ada orang menolak Islam jadi apa yang diminta oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya dikatakan kun ja al haku telah datang kebenaran. Kemudian wama yubdi batilu wama yuid wama yuain wama yubtilu wama yubtilu, wa ma yubtilu ni maknanya ialah yubtilu ni dia ada banyak makna tetapi di antara makna yang popular lah yang disebutkan oleh uh, para ulama ialah yubtilu ni yub yubdiu ni artinya ialah Uh, dia tak bawa kebaikan dia tak memberikan apa-apa maknanya dia datang sia-sia saja ha gitu kan jadi maknanya gini kan wa ma yubdiul batilu wa ma yubdiu ni dia tidak memberikan apa-apa batil ni tidak memberikan apa-apa wa ma yu'id dan dia tidak akan kembali memberikan apa-apa maknanya setengah ulama kata wa ma yu'id tu tidak kembali maknanya di akhirat pun dia tak akan bawa apa-apa kepada manusia tak bawa apa-apa kebaikan jadi erti kat sini ialah Allah Taala nak beritahu supaya diklarkan bahawa kebenaran dah datang dan kejahatan kebatilan benda-benda yang tak betul tak akan dapat memberi apa-apa kebaikan kepada manusia dan ianya tidak akan dapat kembali lagi selepas daripada ini pun untuk memberi kebaikan Semak ni selama-lamanya lah tak akan al-batil ni tidak akan dapat memberi kebaikan kepada manusia kemudian seterusnya ayat seterusnya kul in dolaltu fa ma adillu ala nafsi wa inih tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib maksud sini ialah Allah Subhanahu wa taala minta ini kalau ikutnya dalam susunannya ialah uh, perkara yang kelima lah tadi perkara yang keempat tadi perkara yang keempat eh? ini perkara yang kelima yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad supaya mengatakan kepada orang-orang yang menolak Islam tu iaitu apa yang diminta iaitu kau kata macam ni Muhammad kau beritahu mereka kalau aku ni sesat maka sesat itu kejahatan sesat itu ataupun apa ni dosa sesat itu adalah kembali kepada aku tetapi aku, kalau aku masalahnya mendapat petunjuk maka itu semua adalah yang datang daripada Allah wahyu yang datang daripada Allah untuk aku jadi kat sini nak beritahunya kan orang Quraish ni orang kafir ni orang yang menentang Islam ni sampailah kepada hari ni kan mereka ni yang sibuk sangat menentang Islam ni kita tak buat apa kita kerja kita hanyalah menyampaikan Islam kerja yang diminta oleh Allah Ta'ala kepada kita kepada Nabi SAW menyampaikan Islam bukan kita paksa orang bukan kita suruh orang bukan kita memestikan orang mesti ikut kita kita nak orang dengar saja tetapi ini pun dihalang oleh orang kafir ini pun dihalang oleh orang-orang yang tak suka kepada Islam ha, jadi sebab itulah Allah Ta'ala minta kepada Nabi SAW ber supaya berkata apa salahnya aku? Aku hanya beritahu. Kalau salah, jangan terima. Maka dosanya akan terkena pada aku. Tapi of course lah, benda ni tak adil kan? Tak betul lah kan? Tak berlaku lah kan? Sebab apa? Nabi SAW bukannya buat dosa. Nabi SAW bukannya mengarut. Bukannya mengata-ngata satu benda yang Allah tak beritahu dia. Tapi, dia suruh berhujah kan? Ini maknanya hujah. Hujah, kalau lah aku ni cakap benda salah, so akulah yang bertanggungjawab tapi kalau benda itu betul macam mana ha, jadi Nabi SAW beritahu bahawa apa yang betul itu adalah datang daripada wahyu bukan datang daripada aku sendiri innahu sami'un unqarib Allah Ta'ala tu maha mendengar Allah Ta'ala tu dekat dekat dengan kita semua ni ha, kemudian walau tara'iz iz fazi'u fala fauta wa ukhizu mimma kanin jadi kemudian tu eh kita tengok Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan sami ung Allah Taala tu Maha mendengar dan Allah itu qarib dia tu dekat Allah Taala gunakan perkataan qarib qarib dan kemudian baid baid kita tengok ulang dia kan dalam ayat 50 51 52 53 kan Allah Taala ulang bukan qarib qarib baid baid jadi nak menunjukkan perkataan-perkataan tu tapi of course lah dia menunjukkan kepada Uh, dari segi makna dia sama iaitu dekat jauh-dekat jauh kan jauh, dekat-dekat jauh-jauh tapi sebenarnya maksud dia tu ialah berbeza lah eh, jadi uh, orang Arab yang faham yang baca ni ni, yang baca Quran ni kan yang mendengar ekor, kan? Ni, mereka ni faham maksud dia jadi Allah Ta'ala katakan selepas itu walau taruh kalaulah kamu melihat melihat ni maknanya apa ni maknanya melihat ni seolah-olah Allah Ta'ala gambarkan macam tu benda-benda tu macam berlaku betul-betul depan mata kalaulah kamu dapat melihat Ha, makna benda ni akan berlaku iz fazi'u ketika mereka tu ketakutan ketakutan tu apa maksud dia ketakutan iaitu apabila orang-orang kafir ni melihat azab jadi bila mereka melihat azab mereka terketak-ketak dah takut terketa, terketa, dengan fazi'u fala fauta fala fauta maknanya tidak ada tempat lari fala mahraba eh sebagaimana tafsir jalan lain kata jadi maknanya sekarang nak lari ke mana mereka dah bangkit daripada kubur kemudian nak lagi ke mana jadi wa ukhizu mim makanin dan kemudian mereka pun diambil da, diambil wa ukhizu mim makanin qorib makanin qorib kat situ ialah uh, kubur ah ha, gitu jadi itu kata kata jalan lain dia kata mim makanin qorib tu ialah daripada kubur jadi kubur tu makanin qorib jadi mereka faham eh cuma bahasa melayu ni susah kalau kita-kita kata terjemah kita mim makanin qorib daripada tempat yang dekat tak jadi maksud situ kubur eh jadi kan, ketika mereka ketakutan, tidak ada tempat lari lagi dan mereka pun diambil, diheret daripada kubur mereka itu. Waqalu amanna. Pada ketika itu, mereka pun berkatalah. Jadi orang yang tak beriman ni, orang yang tolak Islam ni, mereka akan berkata pada masa tu, bila mereka diheret, mereka diseksa. Waqalu amanna bih. Barulah mereka kata, kami beriman. Pada masa tu, barulah kata kami beriman. Wa anna lahumut tanawush. Mimakanim baidah ha, jadi Allah subhanahu ta'ala kata kat sini kan di mana lagi mereka ni nak nak ambil nak ambil apa kan nak selamat lah eh min makanin ba'id daripada ini daripada akhirat ni kan makanin ba'id situ ialah akhirat ha, jadi ba'id akhirat yang tadi korib tu ialah kubur jadi mereka pun dibawa diseksa di, diheret ke akhirat jadi pada masa tu mereka kata kami beriman Allah Ta'ala kata tak adalah kat sini bukan nak tempat-tempat nak, tempat -tempat nak beriman dah nak beriman dulu, dulu dunia dulu tapi bukan di sini kan kemudian seterusnya Allah Ta'ala kata waqad faru bihi dulu mereka kafir sekarang nak beriman kemudian min qablu eh? min qablu maknanya sebelum daripada ni semasa datang dunia mereka ni kafir waqad kafaru bihi min qablu kemudian wa yakzifu nabil ghaibi mimma kanim ba'id tengokkan perkataan ba'id lagi wa yakzifu dah pada masa di, akhir, di dunia dulu mereka ni kafir nombor satunya mereka ni kafir kemudian wayak zifu wayak zifu nabil ghaibi wayak zifu nabil ghaibi ni sebenarnya satu kinayah eh ha? sebagaimana dalam tafsir wasit dia beritahu dia ni adalah kinayah kinayah ni ialah bahasa Arab yang digunakan dia bercakap macam tu tapi maksud dia ini jadi uh, dalam bahasa Arab dia faham eh faham apa bila disebut wayak zifu nabil ghaibi ikut terjemahan asal yak zifu ni campak campak ni dari tempat yang jauh eh, dicampak dari tempat yang jauh tapi maksud ni ialah apabila uh, dia digunakan oleh orang Arab untuk menyatakan apabila seseorang itu bercakap satu benda yang dia tak tahu maknanya dia tak tahu benda tu kan macam kita sekarang lah atas, atas ni seorang katakan dia bukan doktor tapi dia nak cakap pasal kedoktoran dia nak cakap pasal medik katakan dia eh. ni cerita dia tak tahu dia tak tahu langsung lah pasal medik pasal apa benda kan tapi dia, dia baca internet je kan dia baca ini dia dengar dengan orang cakap je kemudian dia cakap padahal benda tu tak betul ha, jadi macam tu kita kata wa yakzifu nabil ghaibi apa yang berlaku di zaman Nabi Muhammad ni kan orang-orang kafir dia tak tahu tapi dia kata Nabi Muhammad ni gila Muhammad ni gini Muhammad ni gini kan macam-macam dia kata Ah ha, itu Allah Ta'ala kata wa yakzifu nabil ghaibi pada di, di dunia dulu mereka ni kafir dan juga mereka ini mengatakan satu benda yang mereka tak tahu mim makan yang baik mim makan pula nabil ghaibi mim makan yang maknanya Dahlah benda tu tak betul maka dia terangkum dalam eh terangkum perkataan yakzifu nabil ghim min banyak itu maksudnya ialah satu benda yang mereka jauh sangat daripada benda yang betul eh mengatakan satu benda yang mereka tak tahu yang jauh daripada hakikatnya ha gitu ni dari min daripada ha, bukan tempat jauh eh tapi maksudnya ialah jauh daripada benda yang betul wahila bainahum wa bainama yashtahun jadi pada masa itulah maka Allah Ta'ala kata wahina bainahum wahila maksudnya dihalang eh? dihalanglah mereka itu daripada apa yang mereka nak apa yang mereka nak kalau boleh mereka nak masuk syurga pada masa itu tapi Allah Ta'ala kata tak adalah no sorry kama fu'ila bi asya'ihim sebagaimana yang dilakukan kepada orang sebagaimana yang dilakukan kepada orang-orang yang sebelum daripada mereka iaitu umat-umat yang sebelum daripada mereka akan terkena benda yang sama iaitu seksaan jika mereka ni mereka ini kufur dengan Allah Subhanahu Wa Taala min qablu innahum kanu fi syakkim murib dan sebenarnya orang-orang yang menentang Islam ni menentang dakwah ni sebenarnya mereka ni bukanlah yakin sangat dengan apa yang mereka kata tu fi syakkim cuma mereka ni menentang ha, sebab tu Allah kata mereka ni fi syakkim murib dalam keadaan syak dan ragu-ragu eh murid ni betul ke tak betul sebenarnya mereka sendiri pun tak yakin dengan apa yang mereka kata itu, kan ha, jadi eh, cuma mereka ni nak menentang Islam jadi Alhamdulillah kita habis uh, pada muka surat uh, pada apa ni surah sabak pada pagi ni alhamdulillah kita akan masuk pula kepada dalam muka surah 434 ni kepada uh, surah baru iaitu surah fatir dan kita akan baca surah fatir ni sehingga ayat yang ketiga eh daripada ayat 1 sampai ayat yang ketiga insyaallah jadi sebagaimana yang telah kita maklum ya kita jelaskan sebelum daripada ni bahawa uh, surah Fatih ni adalah salah satu daripada surah-surah yang termasuk uh, dalam rangkaian yang kita kata enam uh, sebelum daripada ni iaitu yang pertama ialah uh, surah Ahzab kemudian seterusnya adalah surah Sabak, kemudian sekarang kita masuk kepada surah Fatih keenam-enam surah dan selepasnya Yasin dan sebagainya terusnya sort. kemudian uh, apakah yang ditema kepada keseluruhannya temanya adalah Al-Istislam eh? iaitu penyerahan penyerahan diri kepada Allah Subhanahu SWT apa dalam azab iaitu dalam suasana kritikal yang kedua sabak iaitu perlunya kita ni tunduk kepada Allah Subhanahu SWT menyerahkan diri kepada kita kepada Allah Subhanahu SWT demi untuk mengekalkan mana-mana hadarah ataupun tamadun ataupun kecemerlangan maknanya kalau kita tidak tunduk kepada Allah tak menyerah diri kepada Allah Allah Ta'ala tak kekalkan sebagaimana yang berlaku kepada kisah sahabat kemudian yang ketiga surah fatin ini apa tema dia dikatakan oleh ulama tafsir dia kata tema kepada surah fatin ni ialah pentingnya kita ni mengambil izah daripada Allah Subhanahu Wa Taala saja. Dan izzah ini hanya kita akan dapat capai apabila kita ni istislam billahi Taala. Kenapa? Kerana kita ni adalah lemah. Kita ni fuqara'. Kita ni adalah fakir kepada Allah Subhanahu. Kita ni sangat berhajat. Kita ni tak boleh duduk sendiri. Jadi untuk dapatkan kecemerlangan, untuk dapatkan al-izzah, tak dapat tidak kita mesti tunduk kepada Allah. Bila kita tunduk kepada Allah, Allah Taala akan berikan izzah kepada kita. Jadi itu adalah uh, apa ni tema secara umumnya surah Fatir ini. Dan surah Fatir ini akan dimulai oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang akan kita baca sebentar lagi ialah tentang Allah Taala nak tunjukkan kekuasaan-kekuasaannya. Mana Allah Taala ni banyak, Allah Taala ni hebat, Allah Taala ni boleh buat macam ni, buat macam ni, buat macam ni dan sebagainya. Jadi kita baca insya-Allah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim matna wa sunasa wa ruba' Yazid fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir sarakallahu alazim Ayat ini dimulai dengan alhamdu sama dengan alhamdulillah yang kita baca Fatihah jadi alhamdu sini ada alif lam alif lam ini dalam tafsir kata dia kata alif lam ini adalah lil istighraq eh bukannya de bukan makna de tapi makna sekini lah semua alhamdu semua pujian eh semua pujian adalah lillahi alhamdu lillahi hanya untuk Allah sahaja. Allah ni bersifat apa ha, ni sifat Allah diteruskan selepas benda iaitu fatir apa makna fatir fatir ni adalah apabila makna umumnya adalah menciptakan khalik eh? iaitu menciptakan sesuatu benda daripada tak ada kepada ada tetapi dengan di, lebih detail lagi iaitu apabila uh, kita membelah satu benda eh. benda itu tidak terbelah benda itu tak tak terkeluar kan tapi kita belah itu dia keluar pecah dua kemudian terkeluar itu nama dia fatir eh? itu asal dalam bahasa Arab uh, ada satu cerita iaitu Ibn Abbas Ibn Abbas radiyallahu anhu radhiyallahu uh, radiyallahu anhumah dia berkata dia kata aku dia kata tak faham makna fatir ni pada permulaan dulu dia kata ha, nampak kan Ibn Abbas tu Ibn Abbas orang yang hebat kan maknanya apa ni uh, sepupu Nabi ha, dia pun dia kata aku tak ha, oh, aku tak tahu makna fatir sehinggalah dia kata uh, ada dua orang Arab bergaduh di depan aku ha, jadi dua orang Arab tu dia bergaduh dia bergaduh seorang-seorang tu dia, uh, berkata kepada seorang lagi akulah yang fatirkan telaga ni dia, dia bergaduh pasal telaga ni telaga ni siapa punya jadi salah seorang daripada Al-Hobi tu Badui tu berkata kepada ni aku yang fatir telaga ni haa ah, barulah Ibn Abbas faham lah, pada masa tu iaitu oh fatir ni rupanya ialah membelah mencip, meng menggali membina Telaga tu daripada asalnya tak ada kemudian dia yang buat Ah ha, itu kan jadi sebab itulah uh, apa ni sebenarnya orang badui orang badui dulu lah kan di zaman Nabi SAW tu adalah mereka ni lah bersih bahasa mereka mereka ni menggunakan bahasa Arab yang original eh. ha, tapi bila masyarakat Arab di Mekah sebagai contohnya pada di situ tu dah ada bercampur sikit ada perkataan-perkataan luar kan ha, jadi sebab itulah masa kecil kan Nabi kita tu dihantar oleh mak baginda Nabi SAW ke tempat Bani Sa'ad eh untuk apa? untuk duduk di kampung tinggal di kampung dan mereka tu dapat belajar bahasa jadi kita pun macam tu juga pada hari ni kan kadang-kadang oleh kerana kita ni kurang baca sastra kurang, kurang macam kadang-kadang bahasa kita ni bahasa Melayu lah kan eh maknanya tak bagus eh, ada benda-benda yang kita kena kan, eh? tak faham ke tak jelas ke penggunaan tak betul dan sebagainya ha, jadi untuk kita lah sebagai apa ni nak menyampaikan Islam kepada orang Melayu Ha, contohnya sebenarnya ada kebaikan yang juga eh iaitu kita faham bahasa dan dapat menggunakan bahasa itu dengan baik dan betul lah. Eh. Tapi sekarang pun adalah kan eh menggunakan bahasa sekarang pun eh, tapi yang pentingnya ialah menggunakan bahasa dengan baik dan betul itu adalah penting eh di dalam dakwah kan. Okey. Uh, tapi itu mengikut keadaan eh mengikut keadaan manusia. Okey jadi kemudian selepas daripada itu Uh, Allah subhanahu wa ta'ala kata Alhamdulillahi Alhamdu, fatiris samawati wal ardi Allah ta'ala yang menciptakan langit dan menciptakan bumi Kemudian Ja'ilil mala'ikati rusulan Uli ajnihatin Masna wa sulasa wa ruba' Allah ta'ala sebut ini Iaitu Tanda kekuasaan dia Kehebatan kuasa dia ialah. Yang pertama Dia menciptakan langit dan bumi Dan yang kedua Dialah yang menjadikan uh, Al mala'ikati Ja'ilil mala'ikati Menjadikan mala'ikat Kata ulama tafsir bukan menjadikan semua malaikat itu sebagai rusulan. Rusulan tu makna utusan eh, iaitu perantara di antara Allah dan juga dan juga rasul-rasul. Tapi bukan semua-semua sebab tak semua ras, tak semua malaikat ni menjadi rusul. Ha, jadi kata ulama sebahagian daripada malaikat itu menjadi rusulan, iaitu menjadi orang tengah, menjadi penghantar pembawa wahyu kepada nabi-nabi. Kemudian sifat yang ketiga, malaikat ni apa? iaitu uli ajnihatin. Dia ni ada sayap. Ha, jadi kalau kita kata betul ke malaikat ni ada sayap? Betul. Malaikat ni ada sayap. Disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala dalam surah Fatil ni. Jadi kalau orang orang barat kan orang kafir kan biasa adalah akan dibuat malaikat ni ada sayap kan. Malaikat tu kadang-kadang budak bersayap kan. Ha, jadi tu tak betul lah. Yang sayap tu betul. Tapi sayap tu bagaimana? Wallahu aalam bisawab. Sayap ni ada berapa? Disebutkan oleh Allah Taala sini, sayap ni ada masna wasula sawaruba'i. Ada dua, ada malaikat yang ada tiga sayap, ada malaikat yang ada empat sayap eh macam mana tiga sayap eh? Wallahu a'lam. Yang pentingnya kita yakin Allah Taala sebut ke ini. Kemudian tu, tapi ada malaikat yang banyak sayap kan? Lebih daripada empat. Kenapa disebut empat saja? Tak, tunggu. Disebut kat sini supaya tu yazidu fil khalqi ma yasha. Allah Taala boleh tambah berapa-berapa yang dia nak. Sebab itulah seperti Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam kan ketika apa ni? Ketika uh, satu ketika tu uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat Jibril dan dia mempunyai 600 sayap sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang sahih. Jadi maknanya sayap ni depend Ada malaikat ni banyak sayap tapi 2 3 4 tu memang ada disebut kat sini tambah betul berapa? itu kena tengoklah dalam hadis hadis yang lain Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah Taala ni berkuasa nak buat apa saja. Kemudian ma yaftahillahu linnas min rahmatin fala mumsikalaha seterusnya Allah Ta'ala nak gambarkan nak ceritakan tentang kekuasaan dia iaitu apa tentang apa tentang apa iaitu tentang rahmat Allah Ta'ala ni kalau dia nak beri rahmat disebut sini perkataan yaftah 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 ni kalau ikutnya buka apa-apa saja apa yang Allah Ta'ala buka untuk manusia daripada rahmat maknanya apa-apa saja rahmat yang Allah Ta'ala buka kepada manusia dia gunakan perkataan buka sebab dia nak menunjukkan uh, kata ulama tafsir ni bahawa banyaknya rahmat Allah ni apa yang diberikan kepada kita ialah sebahagian saja. Jadi maknanya dia buka rahmat tu, jadi ada rahmat yang kita dapat. Ada mahan, ada rahmat orang lain dapat. Ada rahmat aa, gitu kan. Maknanya rahmat eh Allah Taala ni sangat banyak eh, rahmat dia. Jadi yaftah, dibuka. Dibuka diberikan kepada manusia. Jadi apa-apa yang diberikan kepada manusia, rahmat yang diberi kepada manusia, fala mumsikalah. Tak ada orang yang boleh. Eh, tak ada apa ni fala mumsikalah. Maka tidak ada yang boleh menahannya. Ha, mumsik tu mana lah begitu sebaliknya wa ma yumsik fala mursilalahu apa-apa saja yang dia tak nak bagi maka tak akan ada jalan orang akan dapat benda tu jadi kesimpulan kat sini kan apa yang Allah Ta'ala tetapkan kepada kita mesti kita dapat walaupun orang cuba halang macam mana pun orang nak bunuh kita kalau Allah ta tak tetap nak beri rezeki pada kita tak nak matikan lagi kita kita tak akan mati begitulah sebaliknya kalau Allah tak nak matikan kita doktor macam mana pun cuba usaha nak, nak CPR ke apa semua tak boleh memang akan mati sebab apa ha, jadi keyakinan tu kuat kan dai? dari segi umur dari segi nyawa dari segi harta dari segi nafas dari segi apa saja yang Allah nak beri memang akan jadi tak ada orang yang boleh tahan kemudian min ba'di wa azizul hakim Allah Ta'ala tu aziz dan juga maha hakim di maha perkasa dan juga maha bijaksana kenapa diberi kenapa dia tak beri kemudian ayat yang ketiga ya ayuhannas <Sess> <forward in> <world> uzkuru ni'matullahi alaikum wahai manusia jadi sekarang ni kita ni kan ingatlah nikmat yang Allah Ta'ala beri pada kita uzkuru wahai manusia ingatlah ha, jadi kalau dalam ulum Quran ada disebutkan kan kalau sebut ya ayuhannas tu ertinya ialah ayat ni ayat makki jadi ayat ayat surah ni surah fatih ni maknanya makki lah kan eh sebab apa ha, lupa kita nak sebut tadi kan insyaAllah kita akan sambung esok tapi Allah Ta'ala sebut ni ya ayuhannas maknanya itu adalah ayat maki Ayat eh, yang tu di Mekah eh. Hal min khaliqin ghairillah yarzuqukum min min as-sama'i wal ardi. Allah Taala tanya kan. Adakah selain daripada Allah ni yang beri kepada manusia ni kepada kamu daripada langit dan daripada bumi rezeki? Ada ke? Ha macam is. Ada ke? Ada ke? Ha. Jadi ada orang bagi salam saya jawab waalaikumussalam eh. Ha okey waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Jadi dia sebutkan kat sini eh? dia sebutkan kat sini ada tak jadi ayat ini kita katakan ayat yang menandangkan akidah untuk kita kan menandangkan akidah iaitu apa siapa Allah Ta'ala tanya ada yang beri rezeki tak ada jawapan dia jawapan dia tak ada lak fa'anna tu'fakun tapi kenapa kamu berpaling ha, jadi kesimpulan kan kita tengok kan bahawa banyaklah ayat cerita kan dalam Quran ni kan tentang apa kan tentang orang kafir tentang perdebatan tentang Allah Ta'ala beritahu kepada kita ni supaya kita ni beritahu kepada manusia banyak lah tentang apa tentang ada Allah, tentang hakikat iman tentang akidah tentang Allah macam ni Allah sejak-sejak kita baca lah kan eh ha, muka surat-muka surat Quran ni kan ha, daripada awal-awal surah -awal, mana daripada Nur dulu sampai sampai lah kepada sekarang ni yang kita baca pada setiap hari ni setiap pagi eh insyaAllah kan kecuali hari Ahad lah sekarang ni kita akan dapat tengok banyak sangat kan? Allah cerita pasal pasal akhirat pasal syurga pasal neraka orang yang tolak Islam begini orang yang tak beriman macam ni kan uh, Nabi kau ceritalah macam ni kepada mereka kau jawablah pada mereka macam ni. jadi kita akan dapat tengokkan bahawa Quran ini dipenuhi dengan apa ni ayat-ayat yang mengajar kita supaya kita ni berdakwah menyampaikan Islam ni kepada manusia jadi kalau kita tengok orang Islam lah pada, masa, pada hari ni kan ramai di antara mereka tidak lagi bukan sahaja tidak menyampaikan apa kandungan ni kan bahkan kadang-kadang tak faham pun apa yang ada di dalam Quran tu satu benda yang menyedihkan Jadi jadi insyaAllah dengan usaha kita yang sedikit ni pada setiap pagi ni Wallah alam bihawab setakat tu saja untuk pagi ni Aku luka'u lihazak wa astagfirullah al-azim li walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. wa barakatuh subhanakallahumma wabihamrik nashahadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wa la asli innal insana la khus الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر